Kita bincang hanya dua agenda. Yang pertama ialah supaya mesyuarat agung tahunan ditangguh hingga satu tarikh yang sesuai. Keputusan ini dibuat oleh ahli jawatan kuasa pusat MCA dengan sebulat suara bersetuju supaya ini merupakan satu titik permulaan dari segi usaha untuk memastikan perpaduan kestabilan parti. Dan keputusan ini bukan kerana kita tunduk ke mana-mana pihak, bahkan dibuat demi kepentingan parti. Kerana kita sedia maklum dalam mesyuarat agung memang perwakilan berhak untuk mengudarakan pandangan mereka, rintihan mereka dan sebagainya. So untuk memastikan proses perpaduan dan kestabilan, maka ahli jawatan kuasa pusat MCA berpendapat adalah lebih elok jika mesyuarat tahunan ini ditangguh hingga satu hari yang lebih sesuai. Yang kedua, berkaitan dengan pemilihan parti, kita menubuhkan satu jawatan kuasa khas supaya meneliti dan menghalusi segala dikatakan impak berkaitan dengan usaha untuk mengadakan pemilihan parti di pusat. Ini adalah dari segi dia kena menghalusi segi perlembagaan parti. Yang kedua, adakah dia seharusnya melibatkan wanita dan pemuda? Yang ketiga ialah tempoh mereka kalau mereka dipilih. Adakah untuk satu tahun setengah hingga 2011 atau untuk tiga tahun? Dan kita juga bagi tempoh masa 2 minggu supaya membuat perakuan mereka kepada jawatan kuasa pusat. Pada hari ini kita juga nak menyampaikan salam daripada Presiden MCA kerana beliau tidak begitu sihat masih di hospital, dan beliau menyampaikan salam. Dan segala keputusan ini adalah dalam makluman Presiden Datuk Seri Ong Tiket, dan beliau juga berpendapat bahawa mesyuarat agung tahunan ini seharusnya ditangguh. Beliau juga bersetuju dengan penubuhan jawatan kuasa khas untuk menghalusi cadangan untuk mengadakan pemilihan parti yang akan datang. Tadi saya terlupa bahawa mesyuarat agung yang ditangguh itu melibatkan pemuda dan wanita. Dan segala pembelanjaan yang ditanggung oleh perwakilan akan dibayari oleh parti pusat ini. Dan kami kena merangkamkan penghargaan dan juga meminta maaf kerana mesyuarat agung ini ditangguh. Segala kesulitan yang dihadapi oleh perwakilan, kami meminta maaf. Dan saya yakin mereka faham segala keputusan yang dibuat ini adalah demi kepentingan MCA dan juga Parti Barisan Nasional.